Gamuda Berhad berminat untuk terlibat dalam projek pembangunan pam hidro di Australia sebagai strategi memperbagaikan lagi portfolio perniagaannya. Jelas pengarah urusan kumpulan Dato' Lin Yu Ling, langkah itu selari pelan syarikat untuk meningkatkan pelaburan. Dalam segmen tenaga boleh baharu RE, sejumlah RM2 bilion diperuntukkan untuk pengembangan RE syarikat untuk tempoh 5 tahun. We are looking at developing some pumped hydro schemes in Australia, which where we think there's a lot of potential. So in the years to come, we believe that this shift towards renewable energy and green electricity will be very strong and sustained. Beliau bercakap pada sidang media selepas Mesyuarat Agung Tahunan ke-46 berlangsung secara maya. Gamuda juga telah memeterai perjanjian dengan ERS Energy yang berhad untuk melanggan sejumlah saham mewakili 30% kepentingan di dalam pembekal tenaga.